Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar sahabat-sahabat Mihrab yang sedang menonton live pada pagi ini. Jadi insya-Allah pada pagi yang mulia ini malah sama-sama kita memulakan pagi dan hari kita dengan bacaan sambungan daripada surah An-Nahl juzuk yang ke-14, muka surat 271 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah
mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Apa khabar semua sahabat-sahabat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, Ustazah dapat bersama-sama dengan sahabat-sahabat Mihrabul Quran pada pagi Jumaat yang penuh barakah, ya, penuh dengan keindahan. Dan Ustazah bersiaran ni sahabat-sahabat sekalian daripada Al-Aqsa Al-Sharif, ya, daripada bumi Al-Aqsa, daripada Baitul Muqaddis, ya, tuan-puan sekalian, Baitul Maqdis, ya. Mudah-mudahan line clear. Ya, mudah-mudahan line okey, ya, untuk kita terus bersiaran pada pagi ni. Pertama sekali sahabat-sahabat sekalian, mari sama-sama kita rafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah yang Maha Baik. Sebab tu kadang-kadang, ya tuan-puan sekalian, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, kita tu beribadah kepada Allah, ya, melaksanakan amal soleh tu dengan macam-macam rasa. Ya, mustahil tak ada rasa apa-apa. Kan, takkan kita solat tak ada rasa, takkan kita puasa tak ada rasa. Bila kita buat ibadah tuan-puan, mesti ada rasa dia. Ini kan makan pun kalau tak ada rasa, kita rasa macam macam tak bermakna kan makan kan? Itu baru makan tuan-puan sekalian. Cuba makan tak ada rasa garam, tak ada rasa masin, tak ada rasa pedas, tak ada rasa manis kan? Air tak ada rasa manis. Rasa macam, yalah, tak bernilai kan. Apatah lagi ibadah. Ya, ibadah yang melibatkan soal bukan saja rukun-rukun fi'ali, perbuatan-perbuatan luaran, ya, bahkan juga yang melibatkan hati, melibatkan jiwa. Jadi mesti ada rasa tuan-puan sekalian. Jadi kadang-kadang, ya, bila kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasa malu sebab apa? Sebab nikmat Allah bagi sangat banyak. Ya, rasa malu sebab kita ni menerima nikmat ni setiap saat tak terhitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu cuba untuk menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, kamu tak akan berupaya untuk menghitungnya. Tapi dalam masa yang sama, kita terus menghantar kepada Allah, seolah-olah mempersembahkan kepada Allah maksiat kita.
Ya, maksiat hati kita, maksiat mata kita, maksiat lisan kita, apa sajalah yang kita kata mendatangkan dosa. Jadi bila kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-puan sekalian, ada kalanya kita beribadah ya dengan rasa amat malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah yang melihat kita, menatap kita, ya, tapi kita ni adalah hamba yang berdosa, yang berlumuran ya dengan dosa dan kesalahan. Jadi alhamdulillah sahabat-sahabat sekalian, ya, kita rafakkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mudah-mudahan apa yang kita bincangkan dalam Mihrabul Quran pada pagi ini ya diberkati dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita masih lagi membincangkan tentang surah Asy-Syarah ataupun dipanggil surah Al-Insyirah, ya tuan-puan sekalian, yang memberi maksud kelapangan, ya, kelapangan hati, kelapangan jiwa. Ya, dan Allah Subhanahu Wa Taala lah yang berkuasa meluaskan, melapangkan, ya. Dan ayat ini menurut ulama tafsir sebahagiannya mengatakan ya surah ini turun kepada Nabi SAW ketika mana orang-orang kafir Quraisy itu menghina dan mengejek Nabi SAW, ya, dengan mengatakan Nabi ini fakir, Nabi ini miskin, macam-macam lah ejekan ya kepada Nabi SAW, yang kemudiannya Allah lapangkan jiwa Nabi SAW ya dengan surah Asy-Syarah ataupun surah Al-Insyirah ini. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, mari sama-sama kita baca terlebih dahulu suratul Fatihah, ya, pembukaan slot Mihrabul Quran kita. Kita baca dahulu suratul Fatihah, Ummul Quran, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Sahabat-sahabat semua, Ustaz dah berapa hari dah duduk dekat ni masuk hari yang kedua di Palestin, tuan-puan sekalian. Masya Allah, ya, banyak sangat perkara yang kita boleh belajar. Ya, antara lainnya adalah melihat bagaimana tanah air, ya, umat Islam yang padanya ada Masjidil Aqsa yang Nabi SAW telah diisrakan oleh Allah SWT dan dimi'rajkan juga, ya, melalui ataupun di bumi Al-Aqsa ini, tuan-puan sekalian, tetapi telah dijajah, dirampas, ya, telah dirampas, dicerobohi, ya, dengan jalan yang penuh kezaliman oleh pihak-pihak oleh Zionis, ya, tuan-puan sekalian. Jadi bila kita melihat macam mana saudara-saudara Islam kita hidup di sini, ya, berdepan dengan pasukan keselamatan ataupun tentera mereka, mereka tahan sesuka hati. Lepas itu kita dengar sendiri macam mana anak tempatan, ya, orang Islam, saudara kita, seakidah kita, kena bercakap dengan seolah-olah macam nak kena merendah diri di hadapan golongan tu, semata-mata tak nak berlaku pergaduhan, ya, tak nak berlaku sesuatu yang lebih teruk lagi lah macam tu. Jadi bagi ustazah rasa macam, ya Allah, ya Tuhan, ya, memang sesuatu yang sangat menyedihkan, sedangkan ini adalah tanah air mereka, ya, tempat nenek moyang mereka. Yang datang tu adalah penceroboh, kan, yang datang tu adalah orang yang telah mengambil dengan jalan yang tidak benar, dengan jalan yang zalim. Sebab tu sahabat-sahabat sekalian, kita kena jaga, ya, tanah air kita, tumpah darah kita. Satu hari dulu nenek moyang kita, kan, ya, mereka berjuang, makna menerima Islam yang datang, ya, daripada pendakwah-pendakwah Islam. Kemudian tengok macam mana Islam berkembang, tuan-puan, di tanah air kita, Malaysia, ya, di tanah Melayu dulu, kita panggil tanah Melayu.
Dan kita kena ingat bahawa dengan Islam itulah kemuliaan yang sebenarnya kepada diri kita, keluarga kita, masyarakat kita dan tanah air kita. Dan kita kena pertahankan. Jangan sampai dapat kepada orang yang sebenarnya bukan orang asal ataupun bukan yang memperjuangkan tanah air, kemerdekaan tanah air tu. Jadi ini kena disedari dan dihayati betul-betul. Kita maknanya kita buatlah tanggungjawab yang baik untuk menjaga negara kita, tanah air kita dengan sebaik-baiknya supaya kita dapat meninggalkan kepada generasi yang akan datang perjuangan datuk nenek mereka. Macam kita rasa berbangga dengan Mat Kilau kan jadi kita jangan bangga Mat Kilau je, kita ni pun manusia kan yang kenalah ada nilai yang tersendiri nilai yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita juga tuan-puan kena jaga tanah air kita dengan sebaik-baiknya. Kita tengok macam mana perjuangan orang-orang di sini tuan-puan sekalian untuk membebaskan Masjidil Aqsa ini Baitul Muqaddis ini daripada tangan-tangan yang sangat rakus tu tuan-puan sekalian, dan ia tidak menjadi tanggungjawab mereka sahaja, termasuklah seluruh umat Islam. Ia bertanggungjawab untuk membebaskan bumi ini daripada tangan-tangan yang sangat jahat itulah. Okey. Jadi sahabat-sahabat sekalian, mari kita sama-sama membaca surah Asy-Syarah surah Al-Insyirah. Mudah-mudahan Allah melapangkan hati kita saat ini insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad, dan kami pun telah menurunkan bebanmu daripadamu, beban yang memberatkan punggungmu, dan kami tinggikan sebutan namamu bagimu. Maka sesungguhnya beserta kesulitan ada kemudahan. Sesungguhnya beserta kesulitan itu ada kemudahan. Maka apabila engkau telah selesai dari sesuatu urusan, tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain, dan hanya kepada Tuhanmu lah engkau berharap. Sahabat-sahabat sekalian, tengok apa yang berlaku pada Nabi SAW adalah satu keadaan yang disebut sebagai ujian yang paling besar bagi seorang manusia. Sebab itu yang paling teruk diuji adalah Nabi kita Muhammad SAW, kemudian yang selepasnya, selepasnya. Makna kata untuk sampai kepada kita itu tuan-puan sekalian, itu sudah sangat jauh. Maknanya ujian kita nak dibandingkan dengan apa yang berlaku kepada Nabi SAW, ujian kita tu amat kecil sekali. Tak mungkin kita boleh sebut ujian kita yang kadang-kadang kita rasa macam berat sangat, tapi tak mungkin kita boleh sebut. Kita bayangkan kalau sahabat-sahabat sebut ujian mereka, para tabi'in sebut ujian mereka, kita akan rasa malu nak sebut ujian kita. Jangan kata sahabat, jangan kata tabi'in ataupun tabi'in tuan-puan. Saudara-saudara kita kat Palestin ni, saudara-saudara kita dekat Gaza ni, kalau mereka cerita tuan-puan ujian yang mereka tanggung, kita akan tutup mulut. Kita malu nak cerita ujian kita. Betul tak tuan-puan? Macam mana Ustazah pernah jumpa kan dengan seorang saudara kita kan kat Gaza tuan-puan sekalian. Dia cerita, aku ni suami aku dah mati syahid dah, dan aku dah hantar 2 orang anak aku mati syahid, dan ada seorang menantu aku mati syahid. Sekarang ada 2 lagi anak aku yang sedang berjuang dengan tentera Al-Qassam, dan menantu aku yang sedang berjuang. Setiap hari, setiap pagi aku akan menunggu je berita syahid ke tak syahid mereka. Aku sentiasa siapkan diri aku untuk apa? Untuk menerima berita-berita kehilangan. Aku pernah kehilangan mak, kehilangan ayah, kehilangan adik-beradik, kehilangan saudara-saudara, semua kerana sebab apa dia? Jihad mereka di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita dengar tuan-puan sekalian, masya-Allah dia jaga kaum keluarga dia, ada kita ingat dah abang dia ke siapa, dia jaga tuan-puan sekalian berbulan-bulan akibat daripada kecederaan parah kerana peperangan.
Aku sampai tak tahu dah. Dia tak tahu nak menangis yang mana satu, nak fikir yang mana satu. Yang ni dah meninggal, yang ni kena jaga pula sakit. Dia kata, semuanya ala Allah. Semuanya ala Allah. Bila dia sebut ala Allah tu maksud dia apa? Aku harapkan balasan dan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala atas, kalau namakan sabar, maka sabar aku tu aku harap Allah. Kalau namakan tawakal, maka tawakal tu aku harap ganjaran daripada Allah. Kalau namanya apa lagi ya, redha, maka redha tu ala Allah. Aku hanya harapkan ganjaran daripada Allah. Kita kalau dengar macam tu tuan puan sekalian, bila mereka ceritakan, ya, setiap kali tidur malam, peluk anak-anak kecil, peluk cucu-cucu yang kecil, selalu terfikir bahawa itu akan menjadi malam terakhir. Sebab apa? Selalu je bom pada waktu malam, ya, yang mengenai rumah-rumah mereka. Sebab tu dia kata, kami tidak bercita-cita pun untuk hidup seperti mana orang-orang yang mencintai dunia. Sebaliknya kami bercita-cita untuk mengindahkan kematian kami, supaya kematian kami ni ada makna dia, iaitu kematian wa amitna bimauti syuhada, dan matikanlah kami seperti mana matinya para syuhada. Kita dengar cerita tu tuan puan sekalian, kita nak mencelah kat mana ujian yang kita lalui, yang sangat kecil, ya, yang sangat kecil tuan puan sekalian. Sebab itu kenapa saya cakap macam ni, sebab nak bawa kita tuan puan dalam hidup kita ni kena ada reflection dengan kehidupan Nabi SAW. Maksudnya adalah, ya, apa yang kita faham tentang mengingati Nabi SAW. Ya, apa yang kita faham ialah selawat kan, selawat pada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tapi Ubay bin Ka'ab tanya kepada Nabi SAW, banyak mana aku nak ingat pada kamu? Nabi kata, sebanyak yang boleh. Kamu ingat macam banyak mana? Ubay bin Ka'ab menjawab, kalau aku ingat pada kamu 1/4 macam mana ya Rasulullah? Nabi kata, bagus. 1/4 daripada hidup kamu, bagus. Tapi kalau kamu boleh tambah, lagi bagus. Lalu kata sahabat tu, macam mana pandangan kamu ya Rasulullah kalau aku ingat kepada kamu 1/2 daripada hidupku? Nabi kata, bagus. Tapi kalau kamu boleh tambah, lagi bagus. Kata sahabat tadi, bagaimana kalau aku ingat kepada kamu 2/3 daripada hidupku? Nabi kata, bagus. Tapi kalau kamu tambah, lagi bagus. Lalu sahabat tadi kata, kalau begitu ya Rasulullah, aku nak ingat pada kamu seluruh hidup aku. Maksud ingat kepada Nabi SAW seluruh hidup ni bukan bermakna selawat yang Allah SWT tu tak berhenti-henti. Makna kata tak boleh buat benda lain tuan-puan. Tapi makna yang lebih luas lagi, ya selawat. Tetapi makna yang lebih luas mencakupi apa dia? Kita hidup bersama dengan ingatan kita kepada Rasulullah SAW dalam banyak aspek dan dimensi. Antara lain apa dia tuan-puan? Bila kita, okey, saya bagi cerita lah kan ya. Cerita ni selalu kat saya cerita dah sebenarnya kat ceramah-ceramah kan. Tak apalah ulangan ni untuk peneguhan kan. Bagaimana seorang tuan guru kan ya, yang selalu diejek, dihina, difitnah kan. Ini cerita zaman 70-an ya, kat satu negeri lah, tak nak sebut negeri mana, daerah mana. Jadi selalu sangat diejek, difitnah apa segala macam. Tiba-tiba orang yang mengejek, satu hari tu orang yang mengejek dia tu, ejek dia depan-depan, maknanya cakap yang tak elok lah tuan-puan ni kepada dia depan-depan. Lepas bercakap macam tu dia rebah. Dia rebah. Jadi orang lain yang melihat tu macam fikir, mesti ada ni ya, doa-doa ni yang tuan guru ni baca, amalan-amalan ni sampai kat orang yang menghina dia tu langsung rebah je lah kat depan tu. Jadi bila ditanya kepada tok guru tersebut, ya sahabat-sahabat semua, sekejap ya. Bila ditanya sahabat-sahabat kepada guru tersebut, maka apa jawapan beliau? Jawapannya adalah, sebenarnya aku tak ada doa apa-apa pun. Cuma bila orang mengata aku, bila orang buat ya tak baik kepada aku, ya apa yang berlaku adalah aku selalu teringat kepada Rasulullah SAW. Selalu teringat pada Nabi. Ya Allah, ya, beliau kata, beliau bercakap lah, ya Rasulullah, kamu lagi teruk kena fitnah daripada aku. Kamu lagi teruk ya kena tohmahan daripada aku. Apa yang orang tak kata pada kamu ya Rasulullah? Orang kata kamu ahli sihir, orang kata kamu ni gila, orang kata kamu ni memecah belahkan masyarakat. Jadi nak bandingkan dengan aku ni tak ada apa sangat. Jadi dia tenggelam dalam memikirkan tentang Nabi SAW, dan dia merasakan apa yang dia lalui itu ringan sangat, kecil sangat. Itu je dia cakap. Saya tak ada baca doa apa-apa. Tapi kisah ni penting untuk kita ya tuan-puan. Apa dia? Itulah yang dimaksudkan refleksi kita mengingat Nabi SAW dalam hidup. Kadang-kadang kita diuji dengan sedikit kesusahan, ya, dengan sedikit kepedihan, sedikit kesakitan. Tapi insya-Allah
percayalah akan jadi ringan ketika mana kita cepat ingat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kena kata fakirlah, Nabi kena kata orang miskin lah, Nabi kena kata pengikut-pengikut kamu ni semua orang tua, orang lemah, orang miskin. Nabi kena kata dalam surah Ad-Duha kan, tafsirnya maknanya antara asbabun nuzul kenapa surah Ad-Duha tu, sebabnya orang-orang kafir Quraisy kata Tuhan kamu dah tak sayang kat kamu dah. Sebab apa? Tak turun lama dah wahyu. Jadi ikut suka hati je orang nak cakap apa benda tuan-puan sekalian. Dan tengok macam Nabi sampai kena halau, kena pukul, kena baling, Masya Allah. Semua tu bila kita ingat pada Nabi SAW, bandingkan apa yang kita lalui, kita akan rasa lebih ringan. Merasai ringan tu penting. Kenapa? Kita bercakap sekarang tentang asyarah, kelapangan hati, kelapangan jiwa. Kenapa rasa sempit? Sebab kita rasa berat sangat. Kenapa rasa sempit? Sebab kita rasa susah sangat. Kita rasa pedih sangat. Itu kerana rasa yang bersangatan itulah menyebabkan hati kita sempit. Tapi bila kita ingat pada Nabi SAW, kita akan rasa, ya Allah, tak ada apa pun. Ya, Nabi pun kalau sakit, tuan-puan sekalian, demam Nabi SAW, Allah bagi Nabi menanggung demam untuk 2-3 orang. Pada Nabi seorang. Maknanya, tahap kepanasan dan kesakitan tu macam 2 orang demam ataupun 3 orang demam, bagi kat Nabi seorang. Bayangkan. Dan Nabi SAW bahkan minta pada Allah, biarlah segala kesakitan sakratul maut umat aku ni biar aku tanggung. Sebab Nabi tak nak umat tu sakit, umat tu rasa pedihnya. Masya Allah, Masya Allah. Ya, hebatnya baginda Rasulullah SAW. Jadi sebab tu sahabat-sahabat sekalian, kita tengok surah Syarah, ia tentang Nabi kita Muhammad SAW. Dan inilah di antara bentuk kelapangan kepada kita. Apa dia? Ingatkan Nabi kita Muhammad SAW. Apa yang kita lalui ini sangat kecil. Bahkan kita ni menanggung kesusahan kerana cinta kita kepada dunia. Kerana cinta kita kepada nafsu. Ya, Nabi SAW menanggung kesulitan kesusahan kerana cinta Nabi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana cinta Nabi kepada ummah, untuk perjuangkan Islam kepada ummah, untuk sampaikan Islam kepada ummah. Jauh beza tuan-puan, itu bermakna macam kita sendiri yang masuk lubang menyusahkan diri kita. Kita sendiri yang terjun untuk menyusahkan diri kita. Ya, adapun Nabi SAW menghadapi kesusahan dan kesulitan yang penuh dengan kemuliaan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana cinta Nabi SAW kepada umat Nabi SAW. Jadi Allah bantu untuk meringankannya kepada Nabi SAW. Allah bantu ya. Jadi kita tu pun kadang-kadang tuan-puan, kalau kita susah, kalau kita ada masalah dan sebagainya, kita kena tengok juga, aku ni sebab cinta aku pada dunia ke? Ya, sebab nafsu aku ke? Sebab apa? Kenapa? Sebab supaya jadi muhasabah kepada kita. Maknanya kesulitan yang kita sedang alami, kesusahan yang kita alami sebenarnya daripada tangan-tangan kita sendiri. Ya, daripada kealpaan kita sendiri. Jadi Allah datangkan rasa pedih, rasa sakit, rasa susah tu. Kenapa? Untuk jadi iktibar, jadi muhasabah kepada kita supaya betulkan balik jalan yang kita sedang lalui ini. Mungkin alignment dah lari ke apa kan, ya, takut tergelincir. So kesempitan tu pada side yang positifnya apa dia? Untuk kita tengok balik, kenapa aku tak rasa lapang kenapa aku tak rasa tenang? Sebenarnya untuk kita muhasabah diri kita, mungkin jalan kita tu jalan yang tidak lurus ya. Banyak yang perlu dibaiki, banyak sangat kelemahan dan sebagainya. Sebab kalau sesuatu tu tuan-puan sekalian betul dari segi syariatnya, dari segi akidahnya, dari segi akhlaknya tuan-puan sekalian, maka seberat mana pun bebanan yang ditanggung, insya-Allah pasti Allah akan meringankan. Pasti Allah akan meringankan. Masya Allah Ustazah cakap macam ni pun takut juga sebenarnya. Tapi jadi muhasabah kepada Ustazah. Jadi muhasabah maknanya kalau aku rasa berat tu ada benda lah. Sama ada tak kena pada akidahnya, tak kena pada syariatnya ataupun tak kena pada akhlaknya. Ya, kalau semua tu kena, insya-Allah akan diringankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah akan didatangkan pertolongan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, Ustazah dah ulas pada ayat 1 dah, ayat 2 juga dah, ya, ayat 3 juga dah, dan kita masuk pada ayat yang keempat. Wa rafa'na laka dhikrak. Ustaz minta maaf tuan-puan sebab kemungkinan sebab saya tengok ni
internet tak berapa stable, jadi kemungkinan bila-bila masa je Ustazah boleh hilang. Jadi kalau hilang tu tak apalah, kita tutup dengan surah Al-An tasbih kafarah, nanti Ustazah akan ke udara nantilah insya-Allah ya, mungkin pada hari Isnin insya-Allah. Sabtu dan Ahad ada kajian Asmaullahil Husna bersama dengan Dr. Azhar Yaakob. Jadi tengok pada ayat wa rafa'na laka dzikrak. Allah Subhanahu wa taala menjadikan nama Nabi Muhammad SAW sebagai nama yang begitu agung, yang luhur di dunia dan di akhirat, dengan kenabian baginda, dengan tugas baginda menyampaikan risalah, dengan diturunkan Al-Quran kepada baginda, ya, dengan maksumnya baginda, dan macam-macam lah yang Allah bagi kepada Nabi SAW. Ya Allah terlalu banyak bagi syafaat pada baginda. Ya Allah ya Tuhan, maknanya tuan-puan, Allah nak bagi ni, Allah boleh pilih siapa-siapa pun ya untuk Allah berikan ya kepada sesiapa saja yang Allah kehendaki. Allah Akbar, Allah Akbar. Di sini dah masuk waktu solat dengan azan kan? Okey. Minta maaf tuan-puan, mungkin agak pendek ya live kita pada hari ini dengan kekangan Ustazah berada di luar negara. Apa pun Ustazah mengajak semua ya untuk infak Jumaat pada hari ini untuk tabung pembangunan fasa 2 Maktafis Integrasi Madinatul Hufaz ya. Saya minta sangat. InsyaAllah kalau kalau terputus sekejap lagi ni, insyaAllah kita akan sambung nanti pada hari Isnin. Ya, apapun tuan-puan sekalian, kita perbanyakkanlah salawat kepada Rasulullah SAW. Ya, Nabi SAW telah dimuliakan, diagungkan, ya, diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka untuk kita juga diangkat kedudukan oleh Allah, mestilah melalui wasilah juga ya. Laka dzikrak. Allah angkat nama Nabi SAW ya, baginda Nabi SAW ni, ya Allah ya Tuhan. Cuba bayang macam ni lah tuan-puan, semua manusia-manusia ya, semua umat Nabi SAW yang beriman kepada Allah, yang merupakan seorang Muslim, yang membuat kebaikan ya, semua pahala tu kembali kepada Rasulullah SAW. Semuanya. Ya Tuhan, ya Allah, kita kalau dapatlah seorang dua yang mengucap syahadah tuan-puan sekalian, wasilahnya biiznillah, sebab kita jumpa dia kan, kita terangkan Islam pada dia, dan kemudian Allah bagi hidayah lah wasil dengan asbab kita tu ya, dengan izin Allah juga kan. Itu pun dah dapat dia punya kelebihan tu, seperti mana unta merah. Ataupun tuan-puan pada riwayat yang lain, lebih baik daripada dunia dan segala isinya untuk seorang. Tak boleh kita nak bayangkan ya Allah, limpahan kebaikan, kemuliaan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu beginilah tuan-puan, saya bagi tahu pada diri saya sendiri ya, pada tuan-puan yang sedang mendengar hari ini, kunci antara kunci kita nak lapang hati, kita nak senang hati, kita nak lurus hidup, kita nak semua dalam keadaan yang elok dunia akhirat, mestilah dengan kita mengingati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam makna yang luas tuan-puan. Makna yang luas tu maksud dia apa? Kena mengenal Nabi SAW, kena mengingat Nabi SAW, kena menghayati Nabi SAW. Maksud menghayati ni apa dia? Hayati, maknanya hayat. Memberikan menghidupkan hati. Hayati ni maksud dia hati jadi hidup. Kalau kita ingat sesuatu, kita hayati, mestilah sesuatu yang boleh menghidupkan hati. Jadi mengingat Nabi menghidupkan hati, mempelajari tentang sirah Nabi menghidupkan hati, mengenal tentang rupa paras ya, kejadian Nabi SAW, macam contoh dalam kitab Syama'il kan, itu semua boleh menghidupkan hati kita. So kita menghayati, kita menginginkan pertemuan dengan Nabi SAW, kita merindukan Nabi SAW, dan kita meneruskan perjuangan Nabi SAW
secara beramai-ramai, secara berjamaah tuan-puan, untuk apa dia? Untuk melangsungkan dakwah Islamiah, dakwah tauhid, risalah tauhid yang kita sambung daripada perjuangan Nabi SAW dan para sahabat. Nah, itu barulah betul-betul tuan-puan sekalian kita ingat kat Nabi. Ya, kemudian ada kesusahan-kesusahan yang mungkin cabaran yang kita lalui dalam proses tu, kita ingat Nabi SAW. Ya, Nabi lagilah. Ya, kalau sebenarnya kalau kita fikir betul-betul, kita tak buat apa-apa pun lagi tuan-puan. Kita buat terlalu sedikit nak dibandingkan dengan pengorbanan ya yang para sahabat telah buat, para tabi'in telah buat ya untuk menampaikan dakwah Islam. Jadi kunci yang kita kata nak kelapangan hati, nak kelapangan hidup, nak kelapangan rezeki, nak kelapangan untuk keluarga kita, kuncinya mesti ada kaitan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tak ada kita nak mengagah kita rasa kita boleh independen lah. Tidak, kecuali mesti tengok balik pada mutabaah, macam mana kita mengikut Rasulullah SAW, kita beriman dengan apa yang diturunkan kepada baginda iaitu Al-Quran, dan kita berusaha untuk menghayati dan mencontohi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Ini nama besar. Ini nama agung tuan-puan. Ini wa rafa'na laka dhikrak. Ibarat kata kalau kita tidak bersama dengan Nabi SAW, ya, kita memang menyedihkanlah, satu kemalangan yang besar kepada kita. Baik, kemudian pada ayat yang ke-5 dan ke-6, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Cuma sebelum tu sahabat-sahabat sekalian, ya, daripada Ibnu Jarir an Abi Sa'id Al-Khudri an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala atani Jibril faqala inna rabbi wa rabbuka yaqul kaifa rufi'at dhikrak. Maknanya kata Rasulullah SAW, aku telah didatangi oleh malaikat Jibril, dan malaikat Jibril telah berkata kepada aku, sesungguhnya Tuhanku dan Tuhanmu telah berkata, bagaimana yang dikatakan aku mengangkat namamu. Kan pada ayat yang tadi tu, wa rafa'na laka dhikrak, Jibril turun kepada Nabi SAW dan Jibril beritahu, Tuhanmu telah berfirman, telah berkata, ya, bagaimana yang dimaksudkan dengan aku telah mengangkat namamu. Maka Nabi SAW menjawab, Allahu a'lam. Allah lah yang lebih tahu, kan, ya. Qala idza dhukirtu dhukirta ma'i. Maksud dia macam ni, ya tuan-puan, daripada mungkin salah baris kalau saya baca ni, kan. Maksud dia macam ni, apabila disebut namaku, maka namamu juga akan disebut. Masya Allah. Ini satu ya Allah, kemuliaan yang tidak ada tolak bandingnya. Allah kata, apa maksud aku angkat nama engkau? Maksud macam ni, apa maksud aku angkat namamu ya Rasulullah SAW, ya wahai Muhammad SAW? Maksudnya apa dia? Dan Nabi kata, engkau lebih tahu ya Allah. Dan melalui Jibril tadi, kan, maksud dia adalah ketika mana orang menyebut namaku, yakni nama Allah, maka orang akan menyebut namamu sekali. Ya Allah, ya Rabbi. Ya, begitu sekali mulianya Rasulullah SAW, Allah angkat, ya, baginda Nabi SAW. Jadi ini dia buktikan, ya, bila sebut azan, sebut iqamah, kalimah syahadah, khutbah, mesti akan sebut sekali, kan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masya Allah, ya, kita tahiyat macam mana, dalam tahiyat awal, tahiyat akhir, kan, akan disebut nama Nabi SAW, ya, selepas kita menyebut nama Allah. Padahal, ya, saya nak cakap, ya tuan-puan, ini adalah satu bentuk kemuliaan, ya, yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikrak. Jangan lupa ayat-ayat sebelum ni, apa dia? Memang ada beban yang kamu kena tanggung wahai Muhammad, kesulitan yang kamu kena tanggung wahai Muhammad, ya, macam-macam cemohan, macam-macam cabaran kamu kena tahu, tapi Allah tak pernah mensia-siakan. Wa rafa'na laka dhikrak, kami angkat nama kamu wahai Muhammad. Dan kemudian ayat yang ke-5 dan ke-6 tadi, apa dia? Di sebalik kesulitan, ya, bersama-sama dengan kesusahan akan adanya kesenangan. Sesungguhnya bersama dengan kesusahan akan adanya kesenangan, ya, akan adanya akan adanya kemudahan. Jadi sahabat-sahabat sekalian,
ini merupakan satu motivasi kepada kita juga, ya. Kita tengok pada kehidupan Nabi SAW, ya, di sebalik apa jua kesusahan akan ada satu kesenangan, nikmat, ya, yang tak terhitung banyaknya. Walaupun kita kata ya Allah, Nabi paling teruk diuji, tapi tengok Allah bagi apa kat Nabi, wa rafa'na laka zikrak. Ya Allah bagi setiap kali nama aku disebut, nama kamu juga akan disebut. Masya Allah. Ya Allah bagi pahala yang berlipat kali ganda pada Nabi. Ya, bahkan Allah berselawat pada Nabi, malaikat berselawat pada Nabi. Percayalah tuan-puan, innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mensia-siakan ganjaran kepada orang yang berbuat baik. Tinggal lagi kita je lah, ya, nak nampak ke tak nampak ke, nak sangka baik ke tidak kan. Tapi kita kena yakin tidak akan sia-sia setiap kebaikan yang kita buat, ya, setiap amalan yang kita lakukan, apa sajalah, sama ada kita buat baik ataupun kita menahan diri kita daripada jangan buat tak baik ataupun jangan buat benda yang jahat, semuanya tidak pernah disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan sahabat-sahabat sekalian, ya, sebenarnya soal kesulitan dan kesenangan ni tuan-puan sekalian, di sana ada satu hadis Nabi SAW yang berbunyi, Ustazah ambil potongan hadis tersebut, ta'arraf 'ala Allahi fir rakha'i ya'rifka fis syiddah. Maksudnya adalah, kenalilah Allah saat kamu senang, nescaya dia akan mengenalimu saat kamu sedang susah. Hadis riwayat Ahmad, Tirmizi, Hakim dan Baihaqi. Saya ulang lagi sekali. Kenalilah Allah saat kamu senang, nescaya dia akan mengenalimu saat kamu sedang susah. Masya Allah, ya. Ada dua keadaan, senang dan susah. Orang yang kenal Allah semasa dia senang, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengenalinya semasa susah. Maksud dia apa dia? Allah tak akan biar. Allah akan tolong. Sebab apa? Masa kamu senang, kamu tidak lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini cara kita nak melapangkan hidup kita, tuan-puan. Mungkin sekarang tuan-puan yang sedang mendengar ni sedang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang lain sakit, kita sihat. Orang lain mungkin miskin, susah nak cari duit, nak bayar jalan sekolah anak bertunggak-tunggak. Tapi kita alhamdulillah clear, tak ada tunggakan pun. Ya, bahkan boleh sedekah-sedekah lagi. Apa lagi tuan-puan, ya? Nah, orang lain, orang tak suka, orang keji, orang cemoh. Kita mungkin orang sayang, orang suka, orang puji. Masya Allah. Terlalu banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya, kita boleh melihat, kita boleh mendengar dengan baik. Jadi di sini jadi satu ujian kepada kita. Kamu ingat tak Allah SWT masa kamu senang? Kamu kenal tak Allah semasa kamu senang? Kalau orang tu masa dia senang, tuan-puan sekalian, dia nak mengenal Allah SWT. Dia nak mendekatkan diri dia kepada Allah SWT. Dengan apa? Dengan laluan nikmat-nikmat yang banyak ni masa dia senang. Tiba hari, sebab hidup ni macam kitaran roda kan. Kita tak sentiasa senang, akan bertemu juga susah payah tu. Hari kamu susah, hari kamu payah, Allah akan kenal kamu. Maksud Allah kenal tu apa dia? Allah tak akan biarkan kamu. Allah akan tolong kamu. Allah akan mudahkan urusan kamu. Tapi ujian yang mula-mula di mana? Ketika mana kamu senang, kamu mengenal Allah Subhanahu wa taala atau tak? Kamu tahu tak bahawa nikmat yang kamu dapat tu dari Allah? Kamu jadi orang bersyukur ataupun tidak? Kamu selera tak nak beribadah kepada Allah? Kamu menghadap Allah tak dengan rasa malu, rasa takwa, rasa takut dan sebagainya? Kalau itu berlaku, insya-Allah dalam perjalanan hidup kamu, perjalanan hidup kita tuan-puan, anda kata berlaku cabaran, kesulitan, maka kita tidak akan dibiarkan oleh Allah SWT. Ya, Allah sentiasa bersama dengan kita. Itu mungkin untuk membersihkan kita, itu mungkin untuk mengangkat darjat kita di sisi Allah SWT, ataupun Allah nak bagi limpahan pahala kebajikan kepada kita. Yang penting Allah tak biarkan. Itu bukan untuk merosakkan, itu bukan untuk menghinakan, dan itu bukan untuk menjatuhkan. Kenapa? Masa kamu senang, kamu tidak lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Masa kamu senang, kamu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ya, dengan nama-nama Allah yang Maha Mulia. Ya, kamu orang baik masa kamu senang. Maka bila kamu susah, Allah tak akan biarkan kamu. Ini satu perkara yang penting untuk kita faham tentang inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesusahan itu ada kesenangan. Ya, dan antara formulanya tuan-puan adalah masa senang tu jangan lupa Allah Subhanahu wa taala. Masa senang tu jadilah manusia yang ihsan. Ya, manusia yang boleh
yang dengan Allah semakin taat dan dengan manusia semakin bermanfaat, ya, yang boleh terus beramal soleh, yang boleh terus untuk menyucikan hati daripada perkara-perkara yang keji. Semua tu dilihat, ya, oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk nanti masa susahnya, ya, masa susahnya. Kita makin tua kan tuan-puan, akan ada bertemu juga sikit sebanyak kan dengan kesulitan, kesakitan dan sebagainya. Jadi kita punya preparation, kita bukan minta susah, tapi ini adalah watil kal ayyam nudawiluha bainan nas. Hidup ni memang macam kitaran, ya. Tapi sebenarnya kita menyiapkan diri kita untuk sentiasa dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tidak melupakan Allah pada waktu kita lapang, pada waktu kita senang, ya. Jadi ini satu ujian. Ada orang akan cakap, risaulah, senang je. Risaulah, saya ni sihat je, tak sakit-sakit pun. Allah tak sayang saya ke? Ada orang tanya macam tu kan? Sebenarnya itu ujian kesenangan. Kenapa? Kalau kamu berjaya mengenal Allah Subhanahu Wa Taala semasa kamu senang, Masya Allah, hebat. Masya Allah, luar biasa. Masya Allah, itu satu pencapaian yang sangat baik. Bahkan kamu akan senang di dunia dan senang di akhirat. Kenapa? Kamu akan terus ditolong oleh Allah Subhanahu Wa Taala hidup kamu. Mungkin kamu akan bertemu kesulitan satu ketika, tapi Allah tolong. Sebab apa? Semasa kamu senang, semasa kamu lapang, semasa kamu sehat, kamu mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, kadang-kadang kita diuji dengan kesulitan tu satu dua perkara je. Dia nak pandang dengan nikmat Allah SWT yang terlalu banyak. Jadi orang yang lapang hati ni adalah orang yang alhamdulillah, maknanya dia dapat melihat nikmat dalam hidup dia sampai dia tenggelam nak menghitung nikmat yang memang tak dapat hitung tu, sehingga kalau adalah di celah-celah tu kesusahan, maka pada dia macam tak ada je lah. Sebab apa? Nikmat yang terlalu banyak. Tapi kalau orang tu dah mati rasa dengan nikmat, dah tak rasa dah nikmat, mati rasa dengan nikmat tuan-puan, makanan pun tak rasa nikmat, Islam tu pun dia tak rasa nikmat, tidur malam pun dia tak rasa nikmat, udara pun dia tak rasa nikmat, dah mati rasa dengan nikmat, itu adalah bala yang besar kepada dia. Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab ketika mana kita sudah mati rasa dengan nikmat, kita memang tuan-puan, itu satu bencana dalam hidup kita. Orang yang susah pun, tapi bila dia ingat nikmat Allah SWT, dia akan rasa senang. Dia akan rasa alhamdulillah, ya, orang lain lagi teruk kena pada aku, orang lain lagi lah Allah uji lebih teruk daripada aku. So dia akan dapatlah, ya, formulasi ketenangan dan kelapangan tersebut. InsyaAllah kita sambung, ya tuan-puan, ya, pada hari Isnin depan insyaAllah. Macam tadilah Ustazah berharap tuan-puan ambillah peluang pada hari Jumaat ini untuk sama-sama bantu siapkan tahfiz Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Tuan-puan dah tengok progres, ya. Mungkin insyaAllah kami cuba untuk siapkan supaya dapat dirasmikan bangunan tu pada bulan 3 lah tahun hadapan. Jadi minta supaya tuan-puan ni tidak ketinggalan untuk sama-sama dengan kami. Ya, insyaAllah jariah yang sangat besar tuan-puan sekalian yang telah dimanfaatkan oleh anak-anak murid kita semua. Jadi teruslah, ya, menyumbang pada hari ini infak Jumaat. Saya doakan tuan-puan semua diberikan kelapangan hidup, kelapangan hati, kelapangan fikiran, kelapangan emosi, kelapangan rezeki, kelapangan keluarga, sakinah mawaddah warahmah, dan kelapangan hidup kita di dunia, ya, alam kubur kita, semuanya diberikan kelapangan oleh Allah SWT yang maha melapangkan. Saya minta maaf saya batin salah silap Ustazah. Doakan yang baik-baik untuk kami tuan-puan sekalian. Ya, doakan kami. Doakan Allah jadikan kami orang-orang yang ikhlas. Doakan kami dapat ilmu yang bermanfaat. Doakan kami dapat qalbun salim. Ya, perjalanan hidup ni memang ada turun naik dia. Ya, perjalanan hidup ni memang ada cabaran, pancaroba dan sebagainya lah. Tapi insyaAllah kita ambil lah apa yang telah kita dengar, ya, apa yang saya cakap tadi, apa dia? Kenalilah Allah semasa kita senang. Kita bukan orang susah pun. Sikit je Allah uji. Sekarang kita bertekadlah untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Allah takkan sia-siakan kita. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan sekalian, kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah.
Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah,
kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia.